Manchester United versus Chelsea yang berkesudahan 0-0. Defensive unit untuk dua-dua tim untuk game ni sangat solid lah. Chelsea pun solid, Manchester United pun bagi saya agak solid. Tetapi Manchester United dapatlah exploit sedikit defensive area Chelsea ni disebabkan kelebihan pace daripada Marcus Rashford, and then diorang punya kelebihan untuk overlap running and then juga crossing yang menyebabkan mereka bolehlah shot on target juga. Tapi saya boleh bagi kredit untuk game ni adalah kepada Mendy, Chelsea goalkeeper, sebab boleh nampak disebabkan dia saja kita boleh tengok Mendy ni memang shot on target daripada Manchester United. Dia boleh buat save yang sangat menarik. Rashford punya try dua kali dia boleh save. Yang first tu one on one dengan keeper dia boleh save, and then second tu dia cuba placing bola tu daripada belah kiri, Mendy juga boleh save bola tu. Manchester United telah pun mengubah dia punya formation sedikit daripada masa lawan dengan PSG hari tu. Masa lawan PSG hari tu dia gunakan formation 3 kat belakang. So untuk game ni dia gunakan 4 kat belakang. Tuan Zibi telah pun diletakkan di dalam bench walaupun dia perform masa berlawan PSG tu sebabkan Manchester United telah menggunakan 4 orang kat belakang. Untuk Chelsea pula, dia telah turunkan formation 3-4-3, kiranya 3 orang kat belakang, 4 orang di midfield dan 3 orang kat depan. Untuk defensif, Chelsea telah mengubah dia punya formation daripada 3-4-3, dia akan turunkan menjadi 5 orang defensive unit. So kiranya Reece James dengan Ben Chilwell akan turun daripada wingback, dia akan turun untuk defend secara 5 orang. That's why bagi saya, saya nampak ialah kita pun boleh tahu memang Chelsea sekarang ni tengah ada problem dengan defensive area dia. Tapi untuk game ni nampaklah kematangan, and then dia punya influence Thiago Silva kat situ yang menyebabkan diorang boleh dictate defense Chelsea untuk mengekang kelajuan Manchester United daripada Rashford and then daripada Daniel James. Tapi Daniel James tak ada function sangat game ni bagi saya. Manchester United, saya rasa untuk the next game ni dia still akan gunakan formation macam ni, sebab ialah kita pun tahu selepas kemasukan Cavani tu nampak mereka lagi seronok untuk menyerang. Rashford dah main belah kiri and then dia gunakan kelajuan dia untuk crossing kepada Cavani. Tengok Cavani masuk-masuk je daripada set piece, dia boleh buat shot on target. Untuk game ni lawan dengan Manchester United tu, saya tak nampak sangat attacking traits daripada Chelsea sebab Werner tak hidup, Havertz tak hidup. Selepas kemasukan Mason Mount dengan Abraham baru nampak sikit-sikit lah yang adalah sikit attacking traits daripada Chelsea. Untuk game ni saya boleh kata defensive lawan dengan attacking, and then defensive Chelsea berjaya, attacking from Manchester United pun berjaya juga sebab dia boleh buat banyak shot target dekat Chelsea. Cuma Chelsea ada Mendy. Alhamdulillah ada Mendy. Kalau ada Kepa cuma macam mana? Cuba bayang kalau ada Kepa situ. Pendapat saya, lepas ni goalkeeper yang termahal di dunia akan duduk di bench lah. Dia akan jadi second coach kepada Lampard. Kepa sekarang ni dia bukannya teruk habis-habisan lah. Dia sekarang ni moral dia memang tengah out lah. Dia muda lagi, nak kata dia tu memang dah tak ada future, oh gila babi lah, itu macam melampau sangat. Cuma dia memang moral dia tengah down, and then fan Chelsea pun tidak meletakkan trust pada dia. So memang 100% bagi saya, dia tidak akan melawan Mendy untuk season ni sebagai first choice keeper. Dia akan start daripada bench ataupun dia akan jadi second keeper lah kepada Chelsea untuk season ni.